Salam Malaysia, Madani. Selepas Misan Raj, Met Malaysia mengeluarkan amaran hujan berterusan tak waspada di empat buah negeri. Ia diramal bermula 19 hingga 23 membabitkan Kelantan, Terengganu, Pahang dan Johor. Di Kelantan, amaran itu membabitkan daerah Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Tanah Merah, Bacok, Macang dan Pasir Putih. Sementara di Pahang membabitkan Kuantan, Pekan dan Rompin. Manakala di Johor, kawasan terlibat ialah Segamat, Kluang, Mersing, Kulai, Kota Tinggi dan Johor Bahru. PDRM tubuhkan unit siber teknikal dan taktikal untuk tangani ancaman jenayah dalam talian secara lebih efektif. Ketua Polis Negara Tan Sri Sri Razaluddin Hussein berkata, 17 perjawatan telah diisi bagi membolehkan unit berkenaan memulakan operasi fasa pertama. Jelas beliau, langkah berkenaan diharapkan dapat menambah keupayaan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK. Ini kerana modus operandi penjenayah yang terlibat dalam jenayah komersial semakin kompleks, terutama dengan penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI. Antara contoh membimbangkan ialah penggunaan teknologi deepfake yang membolehkan penjenayah mencipta kandungan palsu dalam bentuk video, gambar atau audio untuk memperdayakan mangsa. Sementara itu, Tan Sri Razaluddin turut memaklumkan tahap integriti warga PDRM masih membimbangkan walaupun peringatan dan amaran diberikan berulang kali. Justeru beliau tegaskan perlu ada perubahan drastik terhadap budaya kerja dan jati diri pegawai dan anggota agar pasukan itu kekal relevan dan dihormati masyarakat. Menurutnya, kewibawaan dan imej PDRM tercalar dengan penangkapan segelintir warga PDRM atas kesalahan seperti dadah, jenayah dan salah guna kuasa. Kerajaan Johor memperuntukkan RM4 juta sebagai penyelesaian jangka pendek dan sederhana bagi naik taraf fasiliti kesihatan di negeri itu. Daripada jumlah itu, RM2 juta khusus untuk naik taraf fasiliti di 3 klinik kesihatan KK yang daif dan sesak. Klinik terlibat ialah KK Gelang Patah, KK Majidi, KK Tebrau dan KK Kulai. Menteri Besar Dato' Onn Hafiz Ghazi berkata, penyelesaian jangka sederhana turut diambil dengan memperuntukkan RM1 juta bagi pemindahan klinik kesihatan ibu dan anak Gelang Patah ke premis lain. Inisiatif itu bagi menampung keperluan dan kepadatan penduduk di kawasan tersebut. Manakala RM1 juta lagi untuk kemudahan letak kereta awam. Dato' Onn turut memaklumkan sebagai penyelesaian jangka masa panjang, tapak tanah bagi pembinaan semula klinik kesihatan terbabit telah dikenal pasti. Seorang broker kereta dihadapkan ke Mahkamah Session Shah Alam atas 10 pertuduhan pengubahan wang haram bernilai RM1.35 juta berkaitan pembelian kenderaan mewah pada tahun 2017. Tertuduh Amir Amzar Akbaruddin didakwa meminda dan melupaskan wang tunai berjumlah RM1.24 juta serta cek bernilai RM110,000 ke dalam akaun bank miliknya dan akaun 7 individu lain. Ia melibatkan pembelian 3 kenderaan import yang menyebabkan seorang mangsa kerugian RM1.45 juta. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Seksyen 420 Kanun Kesiksaan. Sabit kesalahan, dia berdepan hukuman penjara maksimum 15 tahun dan denda sehingga RM5 juta serta penjara hingga 10 tahun serta sebat. 14 Januari depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Luar negara, taufan Usagi yang melanda Filipina semakin lemah hari ini selepas membadai bandar di utara negara itu. Taufan dengan angin kencang itu dijangka melanda Manila hujung minggu ini. Usagi yang dikenali sebagai Ofol oleh warga tempatan bertambah kuat ketika melanda bandar Bagau di wilayah Cagayan pada petang semalam. Bagaimanapun, agensi meteorologi Filipina Pagasa berkata, Usagi semakin lemah kini menuju ke arah Taiwan. Ia merupakan taufan ke-15 melanda Filipina tahun ini. Negara itu kini bersedia untuk berdepan satu lagi taufan, Manyi, pada hujung minggu ini. Sekian berita semasa. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia, Madani.